Baik, ini laporan yang baru kami terima. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri James Mahmud Masing dilaporkan meninggal dunia. Dan sebelum ini, pada 28 September, beliau telah dimasukkan ke Ward Unit Rawatan Rapi ICU Hospital Umum Sarawak selepas disahkan positif COVID-19. Dan kami akan membawakan berita selanjutnya dari semasa ke semasa. Teruskan bersama kami di Astro Awani.